بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah pada hari ini Khamis 20 Rajab 45 1 Februari 2024 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawi Sambungan kita bagi kitab terjemahan muka surat 492 492 iaitu lah ketika Yahudi ataupun orang kafir bersin. Macam mana kita nak jawab? Ha menarik ni. Kalau kita jumpa dengan orang kafir dia bersin. Pak dia kata juga. Yarhamukallah dia kata. Mana jawab lagu mana? Ha ya, ni sebenarnya kita azkar ni ibu induk kepada kitab perisai muslim yang kita duduk baca ni pelajar-pelajar kena hafal perisai muslim ni siapa dia hafal ni insyaallah dia ada perisai perisai daripada apa perisai daripada jahil dan insyaallah perisai daripada api neraka biiznillah azza wajalla sebab kita duk amalkan dengan amalan yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam Kemudian habis bab bersin kita akan pergi ke bab al madh. Babul madhi bab pujian. Boleh tak kita puji orang ataupun tak boleh? Kita belajar nanti insya-Allah. Baiklah para jemaah sekalian. Uh, kitab Arab Faslun fi ma idza atasa yahudiyun. Hadis nombor 772. Itu Arab punya. Fasal apabila orang Yahudi bersin ha, Yahudi kalau dia bersin Macam mana kita Mau doakan dia Ada doa atau ada doa eh, Tengok kita dulu Jawab tak tahu lah kawanan Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala tengok kitab terjemahan hadis 759 kitab asal 772 Ruwina fi Sunani Abi Dawud wa Tirmizi wa ghayrihima bil asanidi sahiha Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan At-Tirmizi dengan sanad yang sahih daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu tanda pelajar Abu Musa Asy'ari nama dia Abdullah bin Qais nama apa dia Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu qala kan al yahud yata'atsuna 'inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam yarjun ay yaqul lahum tengok kaum yahudi berpura-pura bersin di hadapan nabi sallallahu alaihi wasallam dengan harapan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan mereka sunah nabi SAW kata yarhamukallah eh kita dah belajar dalam tafsir Pagi-pagi Yahudi dia kenal tak kenal Nabi Kenal Kenapa dia tolak Hasad Baru Kerana jahat Kerana dengki Itu sebab dia tolak Bukan kerana dia tahu Dia tahu Jadi bila dia bersin Dia dekat Nabi dia bersin Ataupun dia Buat-buat bersin Tujuan dia nya Nak suruh Nabi doakan dia Nak suruh Nabi kata Ya Allah Pasal apa? Sebab apa? Sebab dia dia tahu kalau doa Nabi ni berkat. Doa Nabi barakah. Dia nak juga doa Nabi mengaji tak si. itu Yahudi. Tulis pelajar, tulis. Orang okay, zaman kita hari ni, kalau dia jumpa dengan ustaz ke, jumpa dengan tuan guru ke, dia berselfie. Masa tu guru mengajar, dia lari. Ha, bahaya ni. Kita tak kata dia Yahudi. Tapi perangai itu nah oh tok guru sama kau selfie selfie okay, tak ngajar pro naik motor lari ni apa punya perangai tengok yahudi ni dia nak mengharapkan rahmat daripada Allah azza wajalla dia nak suruh nabi doakan dia dia apa bersih tapi nabi kata apa ha, tengok jawapan nabi nabi ini doa kalau orang kafir bersih dekat kita kita boleh doakan dia kata yahdikumullah wa yuslih balakum kita tak kata Allah Taala beri rahmat pun tak kita kata semoga Allah memberimu petunjuk kita doakan dia biar masuk Islam kita doakan dia untuk apa untuk beriman wa yuslih balakum memperbaiki keadaan kamu supaya kamu tunduk akur terima Islam terima dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi boleh kita mendoakan orang kafir. Kita doa kepada orang kafir untuk masuk Islam dibenarkan. Tapi doa keampunan tak boleh. Ya contohnya kita kata kafir ni baik ni kita. Saya doakan semoga awak menerima hidayah Allah. Ah ha, tak apa. Ha. Tapi kalau saya doakan semoga Allah Taala bagi keampunan kepada mu, rahmat kepada kamu, elak. Sebab keampunan itu untuk orang beriman. Wadah. Tulis itu. Qala Tirmizi hadza haditsun hasan sahih wa huwa hasan. Hadis itu hasan. Hadis 760 ni masalah besar hadis ini. Hadis ini masalah besar. Dia boleh meruntuhkan satu institusi yang besar dalam ilmu Islam, dia panggil ilmu hadis, ilmu hadis. Sebab itulah hadis ni hadis ni tulis hadis 760 ni ulama menjatuhkan hukuman yang berat. Ada kata hadis ni palsu, maudhu. Ada yang mengatakan hadis ini batil. Ada yang mengatakan hadis ini uh, paling rendah pun dia kata Da'ifun jiddan. Mana tak leh guna hadis ni. Tak leh pakai sebagai hujah. Tulis itu. Hadis ini maudhu batil ataupun daif judan jadi terlalu lemah. Nah, jadi kita tengok nanti komentar para ulama. Cuma nak letak awal-awal lagi supaya pelajar catat di kitab sebab hadis ni agak bermasalah dalam ilmu hadis. Nawawi kata ruwina fi musnad Abi Ya'la al-Mausili kami riwayatkan daripada Abu Ya'la al-Mausili daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dia kata Nabi bersabda. Jadi oleh kerana hadis ni terlalu lemah, paling paling rendah darjat dia terlalu lemah. E, paling tinggi darjat dia terlalu lemah. Ataupun dia tu batil atau maudhu. Maknanya tidak boleh digunakan. Apa dia kata? Man haddatha hadisan fa'atasa indahu fa huwa haqqun. Sesiapa yang sedang berbicara dia berbicara sedang dia bercakap hadasa hadisan sedang cerita fa'atasa indahu maka apa yang dibicara kamu ni yang bersih ha. maka apa yang dibicarakan adalah benar ha. Ha. kena mesti orang orang apa ni orang selesa semua benar belakang cerita kita ya. jadi dia kata man hadasa hadisan fa'atasa indahu jadi siapa dia cerita satu hadis Tiba-tiba dia bersin Atau orang ini bersin fahwahak, Jadi cerita itu betul Hadis itu sahih nah, Ini kita kata Masalah dari sudut Dari sudut matanya Masalah dari sudut sana Maka dalam masalah ini Imam Nawawi kata Semua sanaknya siqah Kecuali Baqiyah bin Walid Yang dibahaskan oleh para ulama' Kebanyakan ulama dan imam berhujah dengan riwayatnya apabila meriwayatkan daripada perawi Syam. Hadis ini juga diriwayat oleh Muawiyah bin Yahya Asy-Syami. Tanda pelajar, malam ini kita main ilmu hadis. Kita terpaksa kena belak ilmu hadis. Kita tengok bagaimana ulama hadis menilai hadis ini. Jadi sementara itu baik cukup. Mana dalam dalam hadis ini ada dua rawi. Yang pertama Baqiyah bin Walid. Yang kedua Muawiyah bin Yahya Asyami. As Maka kerana itulah kata di para pengkaji kata di antaranya yang menjatuhkan hukum Ibnu Jauzi tulis Ibnu Jauzi kata hadisun batil. Hadis ini batil. Tafarrada bi Muawiyah bin Yahya. Muawiyah bin Yahya ni rawi dia ni Yahya bin Ma'in kata Halik Riwayat dia tidak boleh dipakai. Laisa bi Bagawi Barawi kata Zahibul Hadis, cerita dia tak boleh ambil. Ha jadi. Wa ta'aqabahu Suyuti fil laali al masnu'ah. Ya Suyuti kata hadis ni riwayat mauquf pun tak sahih. Tak sahih. Ha. Baiklah, Baqiyatu binul Walid masyhur dengan tadlis siapa lagi kata kata ya, kata di imam eh, az azhar kasih dalam tazkirah bil hadis mustahara hadha hadisun batil hadis ni batil boleh katakan ulama-ulama hadis menolak hadis ni dari sudut sanaknya, dari sudut matanya pula ada masalah jadi kalau kita kira betul tak betul cerita sahih atau sahih hadis tu dengan bersin ya Aha, jadi banyak masalah lagi tanya. Bersih, ah, sahih tu. Susah Macam tu. Dia masa saja duduk cerita tadi, ada orang bersih. Betul lah, cerita dia tu. Boleh pakar lah, gitu. Kalau dari sudut, dia sudut, dia sudut, dia logik pun tidak logik. Kalau kena kawan itu tengah, tengah duduk dengan orang hidup contoh, kita cerita, cocok hidup sikit, bersih. Ah, betul. Jadi, maka kan itulah ramai para ulama menolak hadis ini sebagai satu hujah bahawa uh, satu sanak dia tidak boleh dipakai kalau kata sanak boleh dipakai pun dari sudut makna pula bermasalah dari sudut matan dia pun bermasalah kita kata wallahu alam yang pentingnya pelajar-pelajar kalau kita cakap banyak dalam ba'ilal hadis pun masalah tulis hadis ini batil uh, apa ni ada ulama kata maudhu' palsu ada yang ulama mengatakan terlalu lemah untuk dijadikan sandaran. Mana tak boleh pakailah ha, kalau mu tengah cerita orang bersih, bagi, pagi tisu dia kata, ha, sak ingat tu. Itu ya, jangan kata, oh betul dah cerita aku ni. Ha. ha. jadi dulu ada orang kata, ada ulama nak tahsih hadir dengan selok tabi. Nah, jadi kalau kata ni, oh, nak tahsih hadir dengan bersih pula, ha, jadi masalah kita. Ha, jadi wallahu alam itulah perbahasan ulama hadis. Baik. Faslun. Ha. Iza tasa apa? Tulis itu. Ada menguap. Tulis tepi kita. Ada menguap. Ada menguap. Apabila seorang itu menguap, disunatkan untuk seboleh mungkin menahannya. Kita kalau boleh jangan bagi dia menguap. Napo dia nak anak tu, oh, tutup lalu mulut. Jangan bagi dia ngangor. Kalau nak ngangor juga pun, tudung jangan duduk nganga wah macam singa lapar nah kalau ada kain lagi baik tutup jadi supaya tak nampak nah, itu dia panggil uh, adab dia berdasarkan hadis sahih yang telah kami kemukakan sebelumnya dan disunatkan juga untuk meletakkan tangan di mulut ketika menguap ni ada orang tanya Soalan Tulis je soalan Kalau kita pakai pelituk muka Pakai pelituk muka kita nak nguat Kena tetap atau tak angin ke tak payah Jawab tu ada Mereka orang tua sekali sini ha? Kena letak Pasal apa kena letak ha. Sebab apa kena letak tangan di mulut? Ada topi tu kan? Okay? emas Mas anda beli muka, kena letak ke tak? Eh, ngundi ni. Letak ke tak letak? Oh. Pasal apa letak? Nah, sebabnya, kalau kita lep lepas dia, walaupun orang, orang tak nampak dalam mulut tu, tapi dia akan bunyi. Wah. Oh, potokan. Nah, dia haksunya, menguat tak untuk mulut, pakai baju tisu tak ada lengah, bulu tiuk nampak. Ah, betul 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 toke. Mau je tengok toke okay, menguat. Pergi kedai tu. toke okay, menguat. Ah jangan main nah. Jadi walaupun ada walaupun ada pelituk muka kita kena tengok tangan sebab bila dia menguat dia akan bunyi, keluar suara. Ini setengah orang ni kalau dia menguat dia lepas. Wah oh, bunyi. Allah kata dia ni tidak beradabnya dia. Nah ini kita tutup walaupun dia depan ada Mas. Alhamdulillah. Wajih. Mana dalil? Ha tengok. Ini ini menariknya kita belajar kita al azqar ni semua benda imanawi dia sebut dia bawa dalil, sebut dalil. Ha, ada dalil yang sahih, ada dalil yang tak sahih tapi kita tahu ada sandaran Alhamdulillah. Baiklah. Dalilnya tengok hadis 761. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dia berkata Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam iza tasa'a ahadukum falyumsik bi yadihi ala famihi Apabila salah seorang daripada kamu menguap hendaklah meletakkan tangannya di mulut Lajh pelajar-pelajar yang ngaji bahasa Arab ni kalau orang sebut Lajh apa benda Lajh Lam ya shin. La leish, ah, leish. Ha, eh. Tulis lafaz asal dia le leish apa lafaz asal dia? Li shay. Kenapa? Bapa. Leish mana? Maka kita kata Nabi jawab, fa inna syaitana yadkhulu. Kerana syaitan akan masuk ke mulutmu. Ha, ah, siapa dia nguak tak mulut, syaitan pun terbang masuk dalam tu. Oh, tu lepas nguak juga ngata lalu. Nyolek di ayah tan kena ayah tan tak kena guananya nama syaitan ha, saya masuk dalam mulut ha, nanya baiklah hadis ni riwayat muslim kalau kita kata hadis riwayat imam muslim riwayat imam bukhari sahih ke tak sahih ha, jadi itu kaedah yang mudah lah untuk kita orang awam ni kalau kata hadis ni rawahul bukhari dalam sahih dia rawah muslim dalam sahih dia tak sangat sama tapi ingat molek, Imam Bukhari ada sebuah kitab lagi. Nama dia Al Adabul Mufrad. Hak ah, ni dia tidak syarak mesti sahih. Cuma dia sebut satu lagi kitab dia nama dia At Tarikh Al Kabir. Ah itu itu dia tak syarak. Nah, tapi kalau kata Rawahul Bukhari fi sahih, asal ah, masalah. Kalau ada orang yang nak kondem-kondem sahih Bukhari pun kita kata biarlah. Padangnya padangnya Bukhari tak dia kita pakai hak tu dulu. Eh? Hmm. Baiklah. Menurut Imam Nawawi, qultu biasanya kalau kata menurut saya ni tulis ke Arab. Nawawi kata qultu, qultu tu pandangan dia lah, mengikut pandangan dia, anal, analisa dia ataupun ringkasan dia Qultu fas uh, wa sawa'un kanat at fi salah aw kharij. Ah, sama saja. Menguap ketika waktu solat atau selainnya disunatkan untuk menutup mulut dengan tangan kita menguak ni waktu kita tengah semaya waktu kita tak salat semuanya kena tutup mulut nah, tutup jangan bagi bunyi jangan bagi nganga kuat ha orang yang sedang salat makruh hukumnya meletakkan tangan di mulutnya ha, dengar ni orang yang sedang salat makruh letak tangan di mulutnya dalam solatnya apabila tidak ada keperluan yang mendesak seperti menguap nak bersin apa lagi soal lagi hok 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 bau sedap ni ha kena tu kat weh Ma, Baru mai bau sudah makan buah ya? makan buah petang oh hok di ni tengah ni walau bol tak berhenti mentah jeng minta. tak boleh Bada tu kalau nak kalau nak sedawa waktu solat ke waktu mana kita kena tahan jangan bagi keluar. Kalau tidak beninya orang. Okay? Karena itulah menu kita nak pergi solat ni kalau kita dekat dengan waktu solat jangan makan makanan yang mengeluarkan bau. Tak boleh. Yang tak tahan ni tak tahannya bulan Ramadan ni bulan Ramadan. boleh puasa kan. Okay? Bila puasa ni juru-juru dapur kita tu kena pilih menu-menu yang tidak mengeluarkan bau. Jangan duk kuat bawah lah, jangan duk kuat benda-benda biasa-biasa. Ni tengah terawih ni. Eh. Kalau waktu solat lain, tiga rakaat je. Maghrib dah. Sudah tiga rakaat kita lagi duk lain. Ni nak habis 20 rakaat terawih ni. Ah, eh, rasa jam tu. Mentak kawan ni zawa, mula-mula bau duya, lepas tu bau peta pula. Ai eh, penak kita lagu ni. Ha. Ha, kena beringatlah makanan tu. Tulis itu. Tulis tepi kita makruh menutup muka ketika solat tutup mulut ketika solat kecuali ketika adanya covid atau seorang tu sedang selesma dia panggil influenza sekarang ni dah influenza eh atau jenis bersih batuk kuat itu tidak makruh sebab takut jakit orang lain ni yang kita peliknya setengah manusia ni, ni, zaman kita ni zaman pasca covid ni masih ada lagi yang pakai tutup, tutup mulut pakai pelitup muka pakai mask ketika salat kita tanya kenapa pakai eh, sebab orang ada sebelah lah sebelah ni dia batuk ke? tak dia bersih ke? tak patut Awak pakai sudah semaya ramai-ramai duduk makan tak pakai pula mask pakai ketika tu Aini ha ini syaitan bi'ukulil bashar. Tulis itu. Hadihi min tala'ubu syaitan bi'ukulil Ini termasuk gogekkan syaitan kepada akal manusia. Waktu nak solat, waktu dilarang tutup mulut, ketika itulah dia nak tutup. Lepas solat tak tutup pula. Ha, ramai nak tengok di bandar-bandar lah. Kita orang kapur ni, waktu zaman Covid tak tutup. Tak? Mana ada pojik tutup mulut. <San> ada <San> pelituk muka duduk mana duduk dagu orang itu tutup mulut dia tutup, tutup dagu serayu sini alah nyayu kita ada tutup mulut kena perlu dagu jadi jadi kita kena ingatlah kecuali orang ni ada masalah dia sudah bersin kuat dia tengah sesama ada influenza lah ni pun ada juga covid covid versi baru ni versi hak lah ni taklah menakutkan lah ada kena kawik mau kena kawik ni suruh kau tak ada apa satu eh? utuhnya enggak apa <tuh> boleh cuti awal 5 hari cuti hati yang utuh hati yang budak-budak zaman ni pakai nak kena kawik lah kau. dia pisau nak kena kawik sak kawik tu tak pasal apa boleh kelip eh budak awal baik habis dah cerita nah, ingat. Tulislah kitab Makro tutup mulut termasuk dengan pelitup muka waktu solat kalau tidak ada keperluan mendesak tapi kalau ada keperluan mendesak ada ada keuzuran ah, itu tak apa itu boleh di itu dimaafkan sebab ada keuzuran termasuk muslimah kita ni wanita di Mekah eh wanita ni ihram dia di muka wanita ihram dia di muka laki-laki ihram di kepala Tulislah ilmu itu. Mana kalau perempuan pakai ihram, dia tak boleh tutup muka. Tak boleh tutup muka. Laki-laki tak boleh tutup kepala. Jadi kalau wanita ni dia lah ihram dia nak tutup juga muka dia. Kita tengok sebab apa. Kalau tak ada sebab, dia kena bayar dam dan dia berdosa sebab langgar larangan ihram. Tapi kalau bersebab, contohnya mula-mula COVID dulu kan, Kerajaan Saudi sendiri bagi arahan Mesti ha, itu tak apa Itu muzakarah haji memutuskan bahawa Tidak berdosa dan tidak payah bayar, -bayar dah. Sebab dia bawa akta darurat Alah ni pilihan Tengok Wallahu'alam tamaklah kita Bak bersin Al-an nantakil ila Bab yang ke-219 Babul madhi Bab pujian Boleh kata oleh kita puji orang boleh ke tak boleh? Ada boleh ada tak boleh. Ha, kita akan belajar dawabit. Tulis dawabit ni bahasa kawi SOP. Ha, dia panggil dawabit. Maknanya bila ke bila kita boleh puji orang dan bila ke kita dilarang memuji orang. Ha, ini ilmu ni sangat penting. Bukan semua orang yang puji orang tu kita tapi masalah orang ni kalau dipuji dia akan suka. Ada di kalangan kita ni dipuji marah? Ada. Ada. Mu marah ke puji mu? Dah ada mari mana? Ha. Tak ada orang okay, yang kena puji marah. Oh kalau korang kena kena kritik. Oh. Eh tak usah kritik. Kita nasihat dia cara baik. One by one. Atau wasak. Sama seorang. Pun oh, dia marah juga. Cuma di sini kita kena tengok dawabit bila ke waktu kita boleh puji orang dan bila waktu tidak boleh puji. Tengok kitab Qala Nawawi rahimahullahu taala yang yang ada kitab terjemahan ditulis nombor 14. Nombor 14 muka surat 493. Ilam anna bada madhal insan wa sana'lihi bijamili sifatihi qad yakunu fi wajhil mamduh wa qad yakunu ghairi hudurihi Perlu dipahami bahawa Memuji kebaikan sifat seseorang Ada kalanya dilakukan dengan depan Dengan kehadiran dia Mana kita puji depan dia Dia ada depan kita puji Ataupun tanpa kehadirannya Dia tak ada kita puji ha, nah, Itu dua situasi yang berbeza Tulis ni pelajar Dua situasi yang berbeza Kita puji orang tuan dia ada kat depan Atau kita puji orang tuan dia tidak ada Baik. Apabila dipuji tuannya tidak ada. Ha kalau kita kata kita puji dia tak ada. Dia tak tahu pun. Dia tak dengar apa kita puji dia, apa hukum? Falama ni minhu maka tidak ada larangan sama sekali. Ha, tapi ingat molek, pujian kita tu betul-betul dengan hak dia buat. Jangan mengampu. Orang okay, ni contohnya kita kata dia bagi derma buat pondok 100 ribu. Tapi kita pergi puji dia, dia tak ada. Kita pergi puji dia, oh kaya dia tu, hebat dia tu. Juta dia bagi ke sungai Ruyah. Bohong ke belawak? Ha, belawak ke bohong? Dua-dua lah. Nah, orang Kelantan kata belawak, orang luar kata bohong. Ha, tidak boleh. Sebab walaupun kita puji orang, kita puji setakat hak dia buat. Jangan puji lebih-lebih. Ini bahasa jenis nak bodek ni puji lebih. Ataupun nak dia panggil up. Nak angkat orang yang kita sokong. Yang kita suka ni lebih-lebih. Oh, bisa dia tu hebat. Bila. Ha, maknanya, kita tidak dilarang memuji orang di belakang dia. Tapi dengan syarat, pujian tepat dengan apa yang dia buat. Pilih itu. Dengan syarat, pujian yang tepat kecuali yang memujinya berlebihan ha, yang memujinya berlebihan sehingga terjerumus ke dalam dusta kalau dia tak buat kita pergi puji La. keharaman tersebut disebabkan pendustaannya bukan kerana pujian dosa kita sebab apa? sebab kita kita bohong maklumat kita salah bukan sebab kita puji ha. tengok ni wa yustahabu pujian yang tidak mengandungi unsur dusta disunatkan maknanya kalau kita puji orang tua dia tak ada tapi pujian yang tepat benar dengan apa yang dia kata maka itu uh, di di elok disunat digalakkan apabila terdapat kemaslahatan padanya dan tidak menariknya ke dalam kemudaratan apa dia maksud ha ah, ni seperti jika orang yang dipuji menjadi tinggi hati Atau yang sepertinya Bila kita puji dia ha, Bila kita puji dia uh, Dia jadi bangga Jadi takabur Jadi riak Jangan puji Rusak Punah orang itu Maknanya kalau kita puji depan-depan Tulis itu Tajuk sini kita puji orang jangan, saka, jangan sapa jangan siapa dusta. Jangan siapa dusta. Baik, tulis nombor dua. Nombor dua. Kalau pelajar tak letak nombor, nanti cari tak jumpa. Tadi Abu Anah kata ada dua kategori. Kategori yang pertama puji orang di belakang. Sekarang ni kita nak puji depan. Depan-depan kita puji. Sedangkan memuji seorang dengan kehadirannya, mana dia ada sekali dengan kita dalam majlis ni, duduk sekali dengan kita, dia ada boleh tak kita puji dia? Terdapat beberapa hadis yang menjelaskan tentang harus dan sunat kita puji. Juga ada beberapa hadis hadis yang menerangkan hal itu. Jadi ada hadis kata boleh, Nabi kita pernah buat. Dan ada hadis melarang. Hadis bukan menerangkan, melarang tulis itu. Dia menerangkan menarang, melarang taqdadil man yang mengalah. Maknanya kita akan kita akan bincang di sini dua hadis. Hadis larang, hadis benar. Nah, kita kita belajar dua-dua baru kita pandai insya-Allah. Kata insya-Allah. Baik. Ulama mengatakan tariqul jam'i tulis ni pelajar. Tulis ikut Arab. Kalau dok main ikut Melayu terjemahan macam ni payah faham. Tulis tariqul jam'i bainal ahadis. Ulama mengatakan cara nak merangkum nak mengumpulkan semua hadis-hadis sebab ada hadis Nabi puji, ada hadis Nabi larang. Macam mana kita nak faham? Ha, ini penting ni. Yuqalu maka dikatakan. Tulis. Apabila orang yang dipuji memiliki keimanan yang sempurna. Orang ni kalau kita puji dia pun dia dia tidak tidak bangga. Tak bangga, tak jadi orang panggil, tak jadi takabur Keyakinan yang baik, tenang jadi dia orang puji dia buat tak tahu ha. Rendah hati dan pengetahuan yang luas sehingga tidak akan terfitnah atau tertipu oleh pujian tersebut serta tidak akan dipermainkan oleh jiwanya sendiri orang panggil jiwang dia ni dak lepas kena puji gak sengih kerana awak sengih tu Hebat aku ah, Penat dia ni Penat ke tidak Adakah rasa lagi tu Kena puji ah, Kalau ada Hati-hati kita Perangkat syaitan tu Jadi kalau dia tak ada apa Iman dia mantap Keyakinan dia tinggi Orang puji dengan tak puji sama ya Maka Tidaklah dihukum haram Atau makruh Pujian tersebut Walaupun depan dia Namun apabila dia khawatiri terjadi fitnah Mana kalau kita puji dia menyebabkan dia jadi hilang kewarasan Dia jadi bangga, jadi takabur Jadi apa lagi? Ria menghilangkan pahala dia Maka pujian seperti itu sangat-sangat dilarang ha, tulis. Jadi kalau pujian merosakkan orang, jangan puji Dilarang ha, Ini bahaya ni Bahaya sebab orang kadang-kadang dia puji orang kalau dia suka, kalau dia suka dia akan puji lebih-lebih. Betul -lebih. tak? Oh, orang ni hebat ni, orang ni wali ni. Dengar ada cerita Abu Anas dianggap sebagai wali besar. Dengar ke lagi? Hai. Kau puji sendiri pula melompat ke atas meja. Baru ni ada seorang, kita tak sebutlah nama gapo dia tu. Tu kau gapo tok dia tu bila dia dia tulis makian ataupun kejian kepada dia ada orang gitu leh oh dia kata dia tak kenal ni abu anah ni wali besar bila mana kau tahu dia kata waktu banjir 2014 tu waktu tu air bersih tidak ada semua air putus letrik mati pondok kita ni duduk dalam air gelap tiba-tiba keluar mata air di belakang tempat kita duduk berkumpul di atas bukit ha Air bersih sungguh. Come, pelajar-pelajar kita ni dicocok waya situ keluar air. Oi, cantik. Pelajar-pelajar ni tak ada dah generasi ni rasa pupuh dah generasi banjir dah. Generasi banjir, tak ada, lagi generasi banjir pelajar. Tak ada dah sebab banjir 2014. Budak-budak ni masuk mungkin 2017 dah masuk. Mengapa masuk? 2017, tak ada. Dengar cerita. Jadi dikata ni berkat dia oleh pelakon ni. Ha. Keluar air situ. Ha, ah, jadi main. Oh naik tarah wali aku Mujur kita kabar Kalau tak kabar sengih tak tidur malah dah ha, Jangan puji orang lebih-lebih Jadi kalau orang lain dengar itu Oh wali dia pandai oh, Hebat jadi jangan ini semua kita pun terkejut tengok Hai. Bagi tahu kau admi kita Tutup eh hai, hai. Sebab menimbulkan fitnah pada orang lain Dia orang yang mari percaya Oh tak kat buat air tawar lah kita Musim-musim nak periksa Jujuk ni, mari air tawar Alhamdulillah Tak usah dia percaya lah nah. Oh. kalau kita nak puji orang Kalau dia tidak terkesan dengan pujian Dan pujian itu ada masalah Apa dia masalah? Tulis itu masalah harianya Dengan sebab kita puji orang ni Yang memang dia terpuji lah jangan tipu Menyebabkan orang lebih sayang kepada dia Lebih suka kepada dia Lebih nak ngaji dengan dia lebih orang panggil lebih apa ni menghormati tak apa tapi kalau kita puji menyebabkan dia jadi bangga, dia jadi orang jadi ta'asub, orang jadi fanatik maka itu merusakkan orang itu. Baik, sekarang ni kita masuk ke dalil. Dalil nabi larang, tulis. Dalil yang pertama larangan memuji orang di hadapan. Tulis itu dalil. Pelajar-pelajar, kita belajar di sini alhamdulillah kita tidak susah nak kemukakan dalil kepada pelajar. Setengah orang ni marah Apa ni main-main dalil Marah apa ni Kita nak tahu apa sandaran Kalau tak boleh kenapa Kalau boleh kenapa Betul tak? Alhamdulillah mudah-mudahan pelajar kita uh, Mempunyai orang panggil Pemikiran arah tinggi uh, Sebab boleh berfikir dengan baik Arah tinggi kalau orang perasaan ismi uh, Boleh fikir dengan baik Kalau orang kata benda-benda Kita mikir dengan otak kita Betul kau dia ni Macam pelik je uh, jadi kita kita ada parameter, ada kayu ukur, ada orang panggil scale untuk kita nak nak apa? Untuk kita nak nilai setiap benda yang kita terima. Jangan mudah terima, jangan mudah. Jangan mudah terima semua orang yang kata terima belaka. No. Baik. Tulis dalil yang pertama kumpulannya uh, hukum larangan daripada memuji di hadapan. Di antara hadis yang melarang adalah seperti berikut, tulis. Hadis nombor satu Qala Nawawi rahimahullahu taala kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Al Miqdad daripada Al Miqdad radhiyallahu anhu bahawa seorang memuji Sayyidina Uthman. Ha, orang ni mari puji Uthman, Uthman Khalifah mari puji dia. Oi. Tua ni orang hebat, muni menantu Nabi dua kali kamu gini gini. Hai. Hey. Miqdad apa? Ah Miqdad ah ni sahabat dia pergi dia duduk atas lutut dia dia kata fa tengok hadis fa miqda fa jasa ala rukbatai dia duduk atas lutut dia duk tengok muka kawan kawan yang yang puji Osman tu dia ambil debu perau dia tabur ke muka kawan itu ha pada menabur pasir ke wajah orang yang memuji terkejut saya nak Osman qala Osman masya'nuk eh, Apa ni Osman terkejut Kenapa ni Mari letak pasir kat muka orang Dia menjawab Mekedak kata Sesungguhnya aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ha Idza maddahin fahthu fi wujuhihi Apabila kamu lihat orang yang memuji-muji orang depan-depan dia maka tabulah pasir ke wajah dia. Ni pengampu dia ni jadi tidak kami tidak dibantah oleh Sayyidina Uthman kenapa sebab ada hadis ada dalil nabi kata kalau mau tengok orang puji orang ambil pasir tabur muka dia ha, baru tahu tak? kita bukan tabur pasir ambil menu kata menu ke apa kedai makan eh buku menu pilihan ha, nak pakai apa malam ni ha kita belanjalah Moga puji kuat ke. Pum, orang okay, panggil pum. Nah. Oh, dia pum ni naik nyonge ni. Malam ni kita makan sedap. Ah, ha, tak main nasi nasi campur no. Pasal kena puji. Ah, ha, jangan main. Lah, dia kena ambil ambil pasir, dia tabu atas muka kau itu. Satu. Hadis yang kedua, tulis. Hadis yang hadis larangan yang kedua. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Musa Al-Ash'ari dia berkata Nabi SAW mendengar seorang memuji orang lain secara berlebihan Orang ini puji kawan dia depan Nabi SAW Faqala Nabi kata Ahlaktum au qata'tum zahrar rujun Nabi kata Hei Kamu telah membinasakan kawan Atau kamu telah mematahkan belakang dia Sebab rusak Rusak jiwa kawan ini dengan sebab dengan sebab apa? Dengan sebab pujian orang. Tulis hadis ni Bukhari. Hadis yang ketiga. Tulis hadis yang ketiga. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Bakrah. Pelajar-pelajar tanda. Kalau kata Abu Bakrah bukan saya Abu Bakar. Jangan tukar eh? lama Lama mukrik kata oh salah kita ni. Abu Bakar jadi Bakrah no. Abu Bakrah nama dia Nufai nufain ibn al-haris radhiyallahu anhu bahawa ada seorang yang namanya disebutkan di hadapan nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba orang puji dia ha jadi sahabat lain puji dia dia memang orang baik pun nabi kata apa wai hak qata'ta'unu qasahibika nabi kata hei apa kamu ni dia terjemahan celaka mu dari celaka ni kasar sangatlah bahasa Melayu kata celaka ni tak nabi kata celaka kok tapi terjemahan bahasa Melayu kita kena kata apa awak ni wai hak tak molek awak ni engkau telah patah kata tengkok teman hadis tadi patah belakang hari ni patah tengkok patah belakang ni dengan patah tengkok mana buat kalau patah belakang tak mati tapi tak boleh jalan lumpuh patah tengkok naik keranda berak dua berat dua-dualah tak mau kita Nabi ulang beberapa kali. Wa hak kata ta'unu ka Eh apa kamu ni? Kamu telah patahkan tekuk sahabat. Ini kalau kita nak bunuh kawan sendiri, puji lah kuat-kuat. Ha, dengar ni. Nabi ajar puji orang. Tulis. Cara. Tulis lagi tak? Cara nak puji orang. Macam mana kalau kita nak puji orang? In kana ahadukum madihan la mahalata. Kalau kamu nak puji orang, mesti kena puji tak puji tak mana sabar fal yaqul Naklah kamu kata ahsibu kaza wa kaza wallahu hasibuhu wa hasibuhullah. Allah wa la yuzakki ala Allah ahada ahsibu kaza madza kita kata saya saka. saya kira orang ni orang baik orang ni orang soleh orang ni orang juru Allah Taala lah yang menghitung yang sebenarnya saya hanya tengok zahir saja setakat tu ya kita kata. Jangan puji kata kita confirm, kita confident. Orang ni baik, tak tahu. Boleh jadi baik zahir, batin dia penuh dengan gelumang dengan maksiat, penuh dengan uh, riak, ria, dengan takabur, boleh berlaku tidak? Berlaku. Hati dia tak baik, tapi zahir dia baik. Allah waraknya dia ni. Kalau berjalan tepi semut pun tak mati. Nak no, ayat yang berhalus berjalan slow, slow tarah. Tak. Nah. Eh wali dia ni berjalan sedap. Ha ada orang semua masjid dia cokeh cokeh tabun rumah masjid bagus tak lah okay. mungkin jadi kita kata kalau kita nak nak puji orang kita kata ah sibuk kata saya sangka saya kira orang ni tulislah kata-kata ni saya kira orang ni orang baik ha wa hasibullah ataupun wallahu hasibu Allah Taala lah yang hitung yang kira hak tahu semuanya Tuhan aku zahir saja wala yuzakki ala Allah ahada dan kita tidak memuji orang ke atas Allah Taala seorang pun tak ada. Dan ini kita tak tahu, kita tak ada pujian Allah Taala yang Maha mengetahui dan Allah juga pernah apa ni hanya Allah yang tahu dan jangan pernah menganggap seorang itu suci di mata Allah. Jangan. Pasal itulah tak boleh kita puji orang lebih-lebih. Bila orang ni mati, kita kata dia ni ahli syurga, ni ahli syurga. Confirm. No. Macam mana kita boleh tahu benda gaib? Wadah oh, Nah itu kena belajar Baiklah Tiga hadis Larangan Memuji orang di hadapan Sekarang ni tulis Tulis pelajar Kategori yang kedua Hadis-hadis Yang Nabi kita puji orang depan-depan sebab tu dia kata dawabik tadi syarat orang nak puji depan ni orang tu mesti mantak iman dia tidak bangga, tidak sombong tidak takabur, tidak terkesan dengan pujian Baik, tulis. Nombor satu Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puji Sayyidina Abu Bakar. Bila? Tanda pelajar. Semua hadis ni Imam Nawawi bawa bawa tepat dia nak hadis panjang. Ketika Sayyidina Abu Bakar berada dalam gua bersama dengan Nabi sebelum hijrah, Abu Bakar takut. Nabi kata, "Ma zannuka bisnain?" Allahu salisuhuma. Abu Bakar apa pendapatmu tentang dua orang dalam gua ni? Allah bersama kita. Maknanya Al Nabi kita puji Sayyidina Abu Bakar. Puji Sayyidina Abu Bakar. Jadi kita tu sama kita. Baik. Hadis yang kedua, Abu Bakar juga. Nabi kita puji Sayyidina Abu Bakar lagi. Hadis ni tentang Abu Bakar. Abu Bakar ni orang hebat, mu jangan main-main. Uh ketika Nabi kita larang larang orang pakai kain labuh laki-laki pakai kain labuh melerik atas tanah dia ni ada tidak orang laki-laki pakai seluar labuh ada ha, itu haram perbuatan itu jadi satu hari kain saya nak bakar ni dia ikat tak kemah getah dia longgar getah jadi sengit kain dia tu. Sebelah tu turun bawah ada buku lali, sebelah ada atas. Nak no, ayatnya zuhud sahabat. Jadi bila Abu Bakar dengar nabi kata larang pakai kain labuh ni, dia pun takut. Takut kain dia labuh meleret tadi termasuk dalam orang yang dimurkai oleh Allah, maka nabi kata la lasta minhum. Abu Bakar muh tak masuk dalam kumpulan tu. Ya aku cerita tu orang sombong. Ha tulis itu. Tulislah baru kau faham kamu tidak termasuk dalam maksudnya bukan termasuk dalam golongan mereka yang memanjangkan sarungan kain dia kerana sombong. Jadi Abu Bakar tu kerana getah dia longgar maka kain dia jatuh ke bawah. Tiga. Tiga hadis nabi kita puji Abu Bakar depan-depan. Ya Abu Bakrin la tabki. Ketika nabi nak wafat. Bila nabi nak wafat, Saidina Abu Bakar sedih menangis. Iyalah siapa tak menangis sahabat setia nak pergi. Rasulullah pula. Bukan orang lain. Nabi kata ya aba bakar, hey, Abu Bakar, la tabki. Eh, Abu Bakar kamu jangan menangis. Inna amanna nasi alayya fi sohbati wa malihi Abu Bakar. Sesungguhnya orang yang paling banyak memberi kepadaku akan persahabatan dan hatanya Abu Bakar. Walau kuntum muttakhizan min ummati khalilan latakhastu Abu Bakrin khalilan. Seandainya aku menjadikan kekasih daripada umatku, Pasti aku kekasihku Tapi tak boleh Aku ni kekasih Allah Tiga Nombor empat beliau yang keempat Banyak ni hadis ni Ada sepuluh hadis Kita laju-laju eh ha. Yang keempat Arju antakuna minhum Hadis ni cerita aku bakal lagi ketika Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam sebut ada di kalangan sahabat orang manusia ni akan dipanggil oleh mereka lapan pintu syurga pintu syurga ada berapa? lapan pintu neraka berapa apa? tujuh pintu syurga lapan syurga mendahului jadi Nabi kata ada di kalangan hamba Allah Ta'ala ni akan dipanggil semua pintu Melekat panggil, hei, mari kau ni Mari, mai. ha. Jadi saya Abu bakar radiyallahu Dia mengharapkan dia lah orang itu Arju antakuna minhum Nabi kata, aku harap Mulah lah Abu Bakar Orang yang dipanggil Dah ada 8 pintu surga Panggil pula kau masuk Nabi puji depan ke tidak? Puji depan Hadis yang ke berapa dah kita? Empat, yang kelima tu ni Yang kelima, Ketika saya nak bakar, nak minta izin nak masuk, ketika Nabi berada di di mana? Dekat dengan Masjid Quba, ada sebuah telaga nama dia Bi'ru Aris. Telaga dia dekat Masjid Quba. Telaga ni ni ada cerita dia ni. Kita nak suruh pelajar-pelajar ni membaca. Ha, dalam buku Madinah ni ada cerita telaga. Telaga dipanggil Bi'ru Aris, Bi'ru Khatam. Telaga cincin dia panggil Bila saya nak nak masuk Ada sahabat Nabi Yang jaga telaga Nabi dia Abu Musa Abu Musa al-Ash'ari Jaga telaga Nabi kata Beritahu kepada Abu Bakar Iqzan lahu Benar dia masuk Wa abshiruh bil, bil jannah Membagi tahu dia ni ahli syurga Ini puji ada depan atau tidak? Ha? Puji ada pek? habislah cerita. Yang seterusnya, semua hadis hadis ini sahih belaka ni, dalam Bukhari belaka. Jangan bimbang. Imam Nawawi pakai tak sebut dah hadis mari mana sebab panjang sangat. Kita pun nak nak laju dah ni. Yang kelima, yang keenam tu leh. Satu hari Nabi kita naik atas bukit Uhud. Siapa dia di kalangan kita yang pernah naik bukit Uhud? Bukit-bukit rumah depan bukit Uhud tu. Nuh atas bukit. Siapa naik? Hai, tak ada orang berani. Hai. Hok sini Abu Anah je naik. Eh, mu tengok agak sakit lutut lon Hei, masa muda dulu. So kau pergi nak pergi bukan bukit. Bukit Torsena Nabi Musa tu kita naik. ah, demo. Nah. Bukit Uhud naik. Ah. Nabi kita naik atas bukit Uhud. Bukit Uhud gerak. Gonjang. Nabi kata usbud Uhud Uhud diam. Fa inna alayka nabiyyun. Ada atas belakang mula ni Nabi Wasidikun Siddiq Abu Bakar wa dua mati syahid. Tak mati lagi. Akan mati syahid Umar dengan Uthman. Tengok puji di depan, depan. Abu Bakar Nabi panggil Siddiq dua orang syahid. Allahu akbar. Abilah kita berpindah pula kepada Umar pula. Ha, tadi ada Umar dah tadi. Yang tadi bersama saya Kang Umar. Dia nombor 5 tadi, nombor 5 dengan nombor 6 dan yang ketujuh ni untuk Umar sekali. Nabi kata sallallahu alaihi wasallam, "Dakhaltu jannah waktu aku dibawa pergi melawat syurga, faraitu qasran." Aku tengok istana comel satu dalam syurga tu sebuah istana yang cukup cantik cukup lawa comel benar comel istana fakultu liman hadha Nabi bertanya mereka oh, siapa ni comel ni siapa punya ni qalu li Umar mereka kata Uma punya Kepunya Umar punya ni ke punya Umar fa'artu an adkhulahu fa zakartu fa zakartu ghayratak Aku nak masuk tapi aku tengok umar ni cemburu. Aku tak adik masuk. Terkejut Saidina Umar. Kejut Umar. Umar kata bi abi anta wa ummi ya Rasulullah a'alaika aghar. Demi ayah dengan bapak aku Rasulullah, dengan Rasulullah pasal saya nak cemburu juga, masuk jelah. Subhanallah. Tapi Nabi menghormati. Nak ceritanya kehebatan Saidina Umar. Yang ke-8. Ha. Ha, ini kebelebihan kelebi saya nak Osman pula. Ketika Uthman datang nak masuk dalam telaga tempat Abu Bakar tadi, Nabi kata, "Iftah li Osman wa bashirhu bil jannah." Buka pintu telaga ni, pintu kebun ni, biar Uthman masuk dan bagi tahu dia ahli syurga. puji depan. Yang kesembilan, Nabi puji Sayyidina Ali. Ali kata, Nabi kata, "Ya Ali, anta minni wa ana minkum." Engkau berasal dariku dan aku berasal daripadamu. Mana kita dua ni sedarah daging. Muka sepupu dia tak Nabi kita puji. Yang ke-10, Nabi kita puji Ali, "Ama tarda an minni bi manzilati Harun min Musa?" Ali, Ali. "Musuka ke tidak mu dengan aku ni macam Harun dengan Nabi Musa? Dua beradik yang rampak rapat Jadi kita ni tidak dua beradik, dua menantu, dua sepupu tapi rapat." Syukur lah Hadis yang ke-11 Nabi kita puji Bilal Bilal Dia kata Bilal Sami'tu daffa na'laika fil jannah Masya Allah Waktu aku pergi melawat syurga Aku dengar tapak kaki duduk jalan dari syurga kepok kepok kepuk Boleh jadi selipar Bilal tu Tak apa boleh Dia jalan boleh kenal Nabi kata aku dengar mu jalan dari syurga Sebab apa Bilal? Sebab apa bila Nabi kita puji? Sebab suara sedap? Sebab apa? Hah? Sebab? nah, Setiap kali ambil uduk, dia mesti salat sunat. Ingat. Baiklah. Nabi kita puji pula Ubay bin Ka'ab. Nabi tanya, apakah surah yang paling baik sekali? Jadi Ubay jawab, maka Nabi kata, Liahnak. nak liyah nak lakal il abal munzir ilmu memberikan sambutan kepada kamu wahai abul munzir nabi nabi kita puji depan sebab jawapan dia betul maknanya kita dengan pelajar-pelajar kita boleh puji kalau dia jawab betul contohnya kita kata ha awe okay, apa hukum gini dia pun jawab betul kita kata barakallahu fik mumtaz excellent jadi boleh kita puji walaupun depan-depan atas jawapan itu jadi oleh kerana Abdul Munzir ni jawab betul, Nabi kata liyah nakal ilmu. Mu ni orang ada ilmu. Yang keseterusnya, ha, tak ada nombor eh. Belah 12. Yang ke-13. Nabi kita puji Abdullah bin Salam, Nabi kata anta al Islam hatta tamut, mu kekal di atas Islam sehingga mu mati. Mana Nabi kita bagi satu uh, sijil bahawa Abdullah bin Salam ni istiqamah dia sampai dia mati. Empat belas, hadis yang menyebut bahawa seorang ansari dengar cerita ni biarlah panjang apa pelajar-pelajar nak dengar cerita kau tahu sih ha, bagus <laughs> ada seorang mari nak jadi tetamu Nabi Nabi pun hantar kan pergi tanya isteri ada makan ke rumah dia nak balik kawan ni kawan ni lapar ni lepas isya nak balik pergi tanya isteri Nabi kata Rasulullah tak ada makan ni jangan bawa balik tetamu minum air sejuk kita Nabi pun tanya siapa di kalangan sahabat ni nak balik tetamu aku ni rumah dia bangun seorang ansari nak ke dia ni nak nak ambil tetamu Nabi bawa balik rumah dia bawa balik balik rumah dia siapa-siapa dia bisik dengan isteri dia dia panggil dia panggil gapa makmu agak-agak kalau kita Malaysia ni makmu ada apa kat rumah kita makan ni malam ni? Dina. Dina ke apa? Ha. Ha. Bini kata, hei tak ada makanan. Ada makan ni budak-budak ni. Ha, sudah. Lepas tu kalau kita, ni tetamu Nabi kan, ni. Nak bagi makan apa, makan ni apa anak kita. Ha, dia kata gini lah. Kita suruh budak-budak ni makan sikit. Lepas tu biar dia tidur. Kemudian kita keluar makan ni. Waktu nak makan tu, padah lampu pelita pada jadi aku buat bunyi mulut makan pada tak makan makan apa tak ada benda nak kalau makan dua orang tak cukup seorang cukup besok nabi tanya tanya sahabat tadi ha buat apa dengan tetamu semalam ha nabi kata apa dahikallahu azza wa jala, au ajiba min fi'alikuma Allah suka semalam dengan perbuatanmu suami isteri nak jamu tetamu tak ada makanan siapa tutup lampu mana Nabi kita puji tak? Puji. Cuma kita jangan buat perangai gitu lah. Eh. Kalau makan dia tak ada rumah, tak suka kelihatan tamu lah. Nyus orang tua. Nyus suka isteri. Nyanyi kanak anak tidur tak makan. Nah. ya, nah, Tapi sahabat ni nak sangat. Sebab Nabi kata siapa nak ambil tetamu Rasulullah. Semua pakai bubuk. Allahu Akbar. Dalam hadis yang ke-15. Cepat sikit. Dalam hadis lain disebutkan bahawa Nabi SAW bersabda kepada Ansar antum min ahabbin nasi ilayya kamu hey Ansar orang yang paling aku sayang. Nah, ini pujian pada Ansar. Yang ke-16 Nabi kita puji Asjad Asyaj Abdul Qais. Eh, romong yang mari daripada Yaman. Gama-gama siapa di Madinah? Orang lain bila tengok Nabi tinggal dia punya unta, tinggal barang-barang berlari ginap salat dengan Rasulullah ada seorang pemuda ni dia panggil Asyad Abdul Qai ni dia tak lari dia ikat unta dia dia simpan barang-barang dia dia tukar baju iyalah baju musafir ni biasalah bang dia tukar pakai baju tome cari minyak wangi sikit dia pergi jumpa bawa dia pergi salat dengan Nabi SAW Nabi terus puji Nabi kata inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah awak ada dua sifat Allah sayang padamu Dengar ni pelajar Yang pertama Al-hilmu wal-ana Maknanya apa dia Mu ni bersifat lemah lembut Dan tenang Tak pula kan Orang lain mari nak bersalah dengan Nabi nah, Tak dia basuh tangan lagi Tak dia tukar baju mari. Eh, Tak dia waktu lagi tu Jumpa dengan Nabi Jadi asyad ni Dia pakai baju comel Ikat barang-barang dia Nabi kata mu ni ada dua sifat yang Allah Ta'ala suka Sifat lemah lembut sifat tidak berapa. Ha nah, ini Nabi puji depan-depan. Baiklah, tamaklah kita alhamdulillah. Semua hadis yang telah disebutkan terdapat dalam kitab sahih yang cukup masuk dalam Bukhari dalam Muslim. Hadis semua hadis sahih belaka 15 hadis, 16 hadis tadi. Oleh itu, saya tidak membawakannya secara lengkap, cuma dia ambil tajuk je. Ya. Kalau aku nak cerita sesa ni pak cerah tak habis. Hadis-hadis lain sama dengannya tentang pujian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seorang ketika kehadirannya cukup banyak. Mana banyak lagi Nabi kita puji sahabat depan-depan, banyak lagi, tapi cukup setakat tu. Sedangkan pujian para sahabat, tabi'in dan para ulama dan para imam yang menjadi ikutan setelah mereka lebih banyak lagi, wallahu alam. Ah, ha, cuma tadilah. Syarat dianya jangan bangga, jangan sombong, jangan takabur. Ha, kalau ada buah ni, no. Jangan sekali-kali kita apa dia? menyombong wallahu alam tulis berkata imam Abu Hamid Al-Ghazali insyaallah kita akan kembali semula ke tajuk ini dengan ulasan-ulasannya dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته